Thank you.
Oi. Mana juga minta smash tu? Ah, jauh. Rugi tak ambil menang yang ni. Rugi tak ambil menang sebab tadi dah menang dah satu. Kita kena ambil point kat ni. No! Mantap ni. Tali kasut tak? Wah. Penonton kau tak? Penonton lagi tahu. Wow! Satu kan emang kalau? Hei! Mempat, dia mempat. Pair nombor 4. Tanya, tanya. Cantik lah. Cikgu Mi tak smash. Cikgu Mi, otak-otak je. Bulan lima pula. Kacak pun. Atau sama kan? Kita pun duduk masuk rumah di sini atau kopi. Thank you.
Pak mari. Man. Jauh kena tinggal tadi. Apa 8-0? Belah. Kena kosong. Nak kejar payah nak kejar. Kalau game kita boleh kejar lagi. Lain di mana boleh kejar 9-0. Lebih 3 pun payah dah. Naik. Kalau menang pun kaki ke. Kalau malam banyak, pakok lagi main malam. Pakok lagi ni.